Lepas buai air besar, ada keluar lendir jenis di kemaluan. Lepas buai air besar. Tapi keluar lendir itu daripada kemaluan. Lendir jenis. Tapi kalau tidak dicuci sebelum solat, adakah sah solat tu? Oh, tak boleh. Setiap benda yang keluar daripada jalan depan, sama ada kita biasa tengok, tak biasa tengok kau tu big gapo dia kau, maka jadi kau najis. Kalau cecair lagi-lagilah najis. Biar kita kata nak kata air mani dok, mazi pun dok. Ambo sakit perut ni tu big gapo dia. Ikutlah, maka benda itu najis dan batal sembahyang. Kena basuhlah, kena basuh. Sekalipun kita tak reti gapo dia, tajuk dia, biar tak apa, tapi tetap batal dan najis.